guys, assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. So untuk video kali ini kita nak main tara catu. Jadi korang jangan lupa untuk like, subscribe, komen. Jomlah kita main. Jom main. Eh, Amy, kau tak nak main jadi? Sabarlah. Tengok ni muka ni. Dan ni Mak Rizky. Jom kita main. Jomlah. Ya Allah. Coba gerak kita buat. Eh, biar. Rakan-rakan molek. Rakan letak. Rakan letak. Letak. Di. Okey, Pak. Wah. Okey, bagi nampak belakang. Nampak belakang. Okey, mantap. Okey, jom. Jangan jom. Sabar, amai kau ni tak? Tengok. Pak. Tak buat. Aha. Sasamu. Okay, makan. Bagi napa belako. Tak apa, bagi napa. Canggih. Ada masuk konten tu. Ambil. Makan. Aduh. Nih. Ambil tu. Ish. Biar. Mula. Kaki. Okay. Bagi napa belako. Sakit kaki. Stop dulu boleh. Oh, tak. Cuba. Eh, Aiman mula. Aiman ke gua tu? Okey. Lari. Mana boleh? Oh my god. Okay, gerak. Coba. Okay. Mati. Kudok mati lah. Risking ni. Enggak apa. Risking.
masking lah. Masking ke pun kebun. Mana kecil dah. Tengok yang mana. Situ. Yeay, mantap Pak Abu. Oh, man. Oh, man. Oh, man. Rok ketegah adalah kali. Oke, okay. Gerak-gerak. Ini. Dulu sini. God, make no. Jangan ni. Boleh, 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 boleh ja. Boleh ja. Teruslah kita. Aku terpulang ni, ni. Jangan, jangan, jangan. Bulu lambuknya. Kami ni, kami ni, kami lontar sini bui. Kami ni, lontar sini. Apa dia suka? Mantap Pak Bu. Makan. Oleh. Tak apa. Ini kena makan. Yeay, mantap. Kita apa kita? Ambil balik. Ambil balik. Tengok nak aduk dulu ni. Ambil balik. Ni kenai. Oke. Okay. Jalan-jalan. Tengok dulu tatu dulu. Pergi tata tu. Pergi tata tata. Pergi tata tata. Igrak. Oh, ni ke kat sini. Patut ke nama aku. Mati. Makan. Cek. No. Cek. Makai dudi. Ami ini. Oh my god. Ami makan. Kena makan. Ya. Dah mati. Mama makan. Mana boleh makan? Boleh. Ah tengok, ni kat sini ya. Ah. Ni lah makian ni. Alah, mambak. Tri-da-da-da-di. Lambak air tu. Gila. Yes, sir. Napu dia. Tu-tu-tu-tu-tu. Okey, gerak eh. 2, 3 kucing berlari. Tak tahu. What the heck? Dia akan mati di dunia. Wah. Mujur. Okey. Kita ni. What? Mulah. Mulih lah. Sabojo. Mama. Kenapa tu? No. Queen kita selamat lagi. No. Mantap Pak Abu. Mantap. Ami ini, letak ini, boleh ini. Mati headshot. Betul. Tapi dia makan. Itulah. Okey, bagi. Boleh. Tapi dia makan. Oh. Maksudnya untuk cek. What the hell? Cek. Sekarang hantar ke sini. Okey. Cek.
Tegra. Jangan. Honey tak ke sini lah. Cek. Honey tak ke sini. Kenapa tak sini? Babon dekat sini lah. Kita maaf. Oh, mana maaf doh. Duduk sini. Duduk sini. Cek. Oh my god. Oh my god. Grak. Lagi. Grak. Oke. Betul nih. Jaga lu Papa Roger. Papa Roger. Apa dia? Dok, mana aku? Sungguh nih. Betul. Ciao. No. Ciao. No. Dok. Tadi leh aku mana? Ini cuma buat sini. Kacau! Sikit kecil apa ketul? Apa? Ini medik. Cepat! Gerak! Cek! Eh, poni tak ada! Tak boleh! Ini Cek mek. Mama dah boleh dia kena satu pergerak ke ya. Sini. Nego ke mana? Cek mek. Tengok. Cek. Oh, mati. Rok. Bukan kau duduk sini kan? Dah tak nak gitu King. Betul. Boleh. Cek juga tu. Lagi kena gua King. Cek. Queen. Aduh dah. Mana boleh? Cek mek. Mantap Pak Abu. Cek mek. Okay lah guys. Kita sampai sini je lah tengok ni. Saya ni. Tak boleh. Okay lah guys. Sampai sini je lah video untuk kali ni. Sebab. Pauji. Okay. Sampai sini je lah video untuk kali ni. Jangan lupa untuk like, subscribe, komen. Bye.